Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berjumpa lagi. Anjang di sini dari Singapura. Anjang telah di video yang lalu kan. Dua video yang lalu Anjang mengalami psychosis attack yang begitu mencabar dan begitu teruk sekali. Jadi alhamdulillah, kan Anjang kata Anjang akan kasih follow up, di mana Anjang telah cuba memperbaiki keadaan badan Anjang supaya Anjang dapat apa supaya Anjang dapat uh, memperbaiki keadaan dan cuba menurunkan psikosis attack itu. Ya, terlupa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi bila seseorang ada demensia, apa juga demensia. Okey, kita boleh mengambil Alzheimer, frontal temporal vascular, kita boleh ambil Lewy body dementia, Parkinson dan demensia yang lain Kan Anjan telah terangkan kita akan melalui daripada mild stage kepada moderate stage, dan bila moderate ke severe stage itu yang paling yang kita takutkan. Semua orang takutkan. Okey, ada orang yang berdua kerana bila moderate to severe stage kerana dia mendapat seorang penjaga sepenuh masa yang memahami pasal demensia. Walaupun pesakit demensia itu hilang ingatan kepada anak dia yang jaga tetapi itu masih lagi dapat diamankan. Okey, di mana walaupun mak dia tidak mengingati dia, tapi kerana dia ada ilmu, ada skill, ada knowledge untuk bagaimana menjaga seorang pesakit demensia, jadi tidak akan timbul pergaduhan, perkelahian kecoh dan sebagainya. Jadi daripada situ pula kita bila daripada moderate stage untuk pergi severe stage banyak psikosis attack akan berlaku. Psikosis attack tu ibarat apa yang jangan terangkan, hallucination kita nampak sesuatu yang benar-benar ada, kita mendengar, kita bau dan delusion juga. Delusion di mana kita merasakan perkara itu benar-benar terjadi walaupun perkara itu tak berlaku langsung. Habis tu kita akan ada depression, kita akan ada apathy, harga diri yang rendah, kita ada agitation, tak semena-mena kita boleh berlaku kekerasan kepada penjaga kita. Jadi kalau sekiranya kalau penjaga tidak mempunyai asas-asas yang baik bagaimana untuk menangani perkara-perkara begini itu akan membuat bukan hanya caregivers penjaga, tetapi keseluruhan keluarga. Kenapa mereka tidak memahami mereka tidak memahami. Sebab tu Anjang mengatakan yang paling penting sekali untuk penjaga caregivers untuk sekurang-kurangnya memahami tentang perkara-perkara yang senang seperti kita jangan argue. Okey, dengan pesakit demensia tu kita jangan reason out tentang apa yang telah berlaku kerana mereka tidak faham. Kerana otak mereka dah rosak dan mereka rasa macam katakan contoh, mereka bila setiap pagi mereka dah pakai baju uniform, mereka nak keluar kerja. Jadi bagaimana untuk kita nak menangani itu? Dan ketiga kita jangan correct dia tu. Kita jangan cuba untuk memperbaiki keadaan tu. Dan keempat yang paling penting adalah untuk apa tu, kita ada ini skill untuk redirect dia. Redirect dia. Anjang nak berikan banyak contoh-contoh daripada video lain. Jadi di sini Anjang nak berbual pasal Anjang Anjang nak berbual pasal Anjang. Alhamdulillah
Anjang uh, dua sebelum sebelum puasa dan sehingga sekarang selepas dalam waktu hari raya. Jadi saya rasa Anjang terlampau sangat, dan itu membuat apa tau, itu membuat Anjang dah tak ada rasa bau lagi. Jadi selera makanan dah tertutup, dan tekak ni ada makin mengecil. Jadi kebaikan apa yang Anjang makan Anjang akan choke tu. Anjang akan keluar balik. Jadi itu adalah petanda seorang dementia tu nak pergi late stage. Dan Anjang banyak tidur, kan? Anjang dah tak kuat, lemah. Jadi kelemahan yang berlaku pada diri Anjang kenapa? Senang aja, kerana Anjang tidak dapat makan. Selera makan dah tak ada lagi, dah tak rasa lagi tu untuk nak makan. Jadi isteri kadang-kadang maksa cuba ambil pagi makan 2 roti, minum kopi, makan ubat semua. Tetapi bila petang dah malam malam, Anjang cuma makan malam aja. Cuba kalau nasi dalam 4-5 suap sudu dan air Jadi apa yang berlaku kerosakan pada otak kita, sel-sel otak kita kan. Synapses Anjang punya new body dah penuh tau, dan menyebabkan tempat hippocampus. Itu paling kita takut lah. Pasal apa? Bila part hippocampus kita akan hilang tau. Hilang contoh macam partial judgement kita. Kita tak dapat judge Kadang-kadang kita langgar langgar tembok, langgar pintu bilik air dan kita sering jatuh. Jadi ini dah tunjukkan pada ketika 2 bulan itu Anjang dah benar-benar dah masuk dah betul-betul decline tau. Decline, aggressive decline tau. Sampai Anjang menangis Anjang terpekik. Anjang tidak Anjang ada foggy brain tidak dapat, ibarat macam katakan macam duduk terdiam tau, tak tahu di mana Anjang berada dan di mana kirakan keadaan yang berlaku tau. Jadi sampai Anjang tidak mengenali isteri sendiri, dan sebab tu Anjang banyak masa tu Anjang baring dia kata. Tapi alhamdulillah seperti korang tahu, teman-teman Anjang satu Jai Jaafar daripada Sibu, dia memang telah melakukan berkenaan dengan nutrition tentang nutrition dan juga agriculture farming yang terbaik untuk menggunakan baja-baja yang tidak mengandungi pesticide, insecticide Jadi baja tu diberikan makanan yang baik, dan pohon tu akan kirakan grow dengan sebaik-baiknya. Jadi bila kita mendapatkan itu, bila kita makan tu itu dinamakan phytonutrients. Okey, seperti Anjang buat, Anjang punya turmeric acid, turmeric powder dan juga bermuda grass powder. Tujuan tu adalah untuk Anjang mengambil itu phytonutrients untuk memberikan kepada sel-sel otak. Okey, dan Anjang juga mengambil virgin coconut oil. Kan bila kita makan tempat perut kita di sini, kita punya liver dekat-dekat. Jadi dia akan masuk ke liver. Pekerjaan liver adalah untuk detoxification tu, dan juga untuk mengeluarkan benda-benda yang baik tu untuk badan kita. Jadi kerana bila kita kerosakan otak kita kekurangan transmission of dopamine tu. Itu dopamine yang kirakan membantu kita tu di atas kerosakan otak-otak kita. Jadi bila makan tu dia akan menjadi dopamine, dia akan bantu tu. Tapi pada keadaan 2 minggu
Anjang tidak begitu menjangkakan tu yang keadaan akan bertambah buruk tu. Benar-benar bertambah buruk. Okey. Jadi Anjang selalu berbual dengan teman Anjang di Jai di Cebu, Philippines ya. Kenapa keadaan begini, kenapa keadaan gitu, semua. Kita mengambil kursus dementia pun sama juga, online, dan kita buat research pasal dementia, dan kita dah dapat rumuskan kenapa Anjang terus menjadi begitu. Kenapa tu? Nutrients yang masuk dalam badan tak mencukupi. Okey, Anjang sampai hilang 7 kilo tapi sekarang alhamdulillah dah naik balik 4 kilo. Jadi nutrients tu dihadiahkan, dihantar. Anjang sepatutnya sebenarnya nak membayar, tapi mereka teman Jai di Singapura sebab pernah masuk webinar Anjang dia kata Anjang seharusnya terus harus kuat kerana Anjang melakukan advocacy untuk dementia untuk masyarakat Melayu kan. Jadi dia kata apa yang diberikan tu tak seberapa tu dengan apa yang Anjang lakukan. Dan Anjang benar-benar berterima kasihlah pada dia. Okey, so bila dah berlaku tu psikosis yang teruk kaki kita, tulang kita bisa. Kenapa? Anjang pun ada masalah kalsium terlalu tinggi Jadi sepatutnya tulang tu dia ada ratio dia tu. Dia keluarkan kalsium tu katakan untuk kita punya muscle kita. Pasal muscle kita perlu torque untuk menjagakan tulang kita. Tetapi yang keluar tu terlalu banyak. Okey, jadi rasa bisa tulang sampai terpekik, muscle pun sakit Jadi bila pasal muscle kita tahu hydration pada badan kita tak begitu baik. Kan Anjang telah katakan Anjang nak minum 100 plus, tapi Anjang takut pasal dia ada sucrose, dia ada sugar. So Anjang cuma minum air je. Air tu baik untuk badan kita. Untuk organ-organ kita tu. Tapi dia cuba setakat tu saja. Jadi kita perlukan electrolytes tu dalam diri kita. So itu phyton powder tu, dia memberikan kita secukup electrolytes untuk kita untuk tidak merasakan sakit. Sekarang alhamdulillah Anjang tidak merasakan sakit lagi. Tu kudis information yang pecah mengakibatkan kudis bernanah setiap hari hampir dalam 3 minggu. Sekarang alhamdulillah semua dah baik dah tak rasa sakit. Jadi alhamdulillah. So apa yang Anjang lakukan, Anjang makan itu semua micronutrients, multivitamins dan juga phytonutrients. Yang paling penting adalah phytonutrients kerana phytonutrients baru sekarang sains cuba nak mempelajari pasal tu. Tapi dia harus datang daripada organic plant based tu. Macam alfalfa. Alfalfa adalah is a very good phytonutrients. Turmeric juga very good phytonutrients. Jadi buat apa yang Anjang fikir untuk minggu pertama tu kan, Anjang overdose tu. Selalu cuma makan 2 kali tapi Anjang makan 3 kali. Even kunyit, berbenda keras, omega 3, Anjang punya B complex untuk ayah Anjang punya nervous system. Pasal Anjang dah suspect dia dah body dah hinggap pada hippocampus Jadi di sini yang tempat paling penting tu untuk central nervous system itu untuk bergerak tu. Anjang kan katakan badan semua tak rasa sakit. Tak ada rasa inflammation, tak ada rasa apa-apa, jantung rasa okey, tekanan darah pun okey. Cuba kencing manis tapi sekarang Anjang dapat turunkan dia dalam 7.5 to 8 Paling tinggi pun kadang-kadang sampai 9.
pasal apa Anjang dah mengalami dementia dah terlampau lama 20 lebih tahun. Jadi yang penting tu untuk kita fitkan tu kita punya ini. Dan microbiomes microbiomes tu adalah apa tu? Dia produce apa Anjang lupa dia produce ini microbiomes dia boleh dia sel yang paling lapar tu. So kita pun ada acidity pro gitu sekira kalau acidity tu naik kerana microbiome sudah makin kurang, so itu yang akan menjadi apa tu toxicity dalam badan kita, dan dia menghantar pada kidney kita masuk Anjang pada liver kita, dan liver tidak dapat detox dengan baik. Anjang ada seorang kawan yang meninggal kerana blood clot dalam liver dia. So kemungkinan microbiome tak dijaga dengan betul, makan salah makan, mungkin gula terlalu banyak, ini junk food banyak, simple carbo terlalu banyak. Jadi kan liver kita kan digunakan untuk detox. Jadi mungkin toxicity semua tu terus bersarang kat situ. Sebab tu kita boleh ada psikosis di mana ada scarring semua, ada apa semua kan. Dan itu boleh membuat apa-apa tu akan tersumbat tu, akan menanah. So bila Anjang dengan Jai berbual kita akan terpaksa cuba satu cara di mana dapat apa tahu untuk balance up balik tu segala-gala tu. Anjang meminum yogurt mix berries, dan Anjang mau makan blueberries lebih, okey. Dan Anjang mau makan cider apple vinegar untuk liver, supaya liver kita sihat. Jadi sekira kalau segala-galanya tak betul dalam badan kita, okey, dan itu akan menyebabkan satu trauma atau pada kita punya kidney. Dan kidney kita akan sepatutnya dia punya ini cuba filtration saja. Tapi sekira kalau kalsium tinggi dan benda-benda toxicity semua lain semua itu, dia boleh melukakan juga kita punya kidney di mana dia panggil nephrosis tak silap lah. So ini berita baik yang Anjang nak kongsi Jadi selain tu apa Anjang lakukan? Anjang melakukan neurogenesis balik. Korang boleh Google neurogenesis apa tu. Jadi Anjang melakukan apa tu? Dia ada berapa bahagian Anjang menggunakan speciality. Makna kita punya iman kita kepada Allah SWT. Jadi setiap malam alhamdulillah Anjang dapat melakukan tu dengan baik benar-benar dengan baik kan. Dan itu akan bila kita dah bersihkan kita punya microbiomes microbiomes kita adalah guts kadang-kadang orang kata ada leaky guts, ada apa semua, itu korang boleh cari dalam video what is leaky guts microbiomes ini semua apa semua. Jadi kerana Anjang dapat membersihkan alhamdulillah selama seminggu, dan Anjang makan apple cider vinegar Anjang overdoskan dengan turmeric, dengan gelas Bermuda. Anjang overdoskan dengan micronutrients, phytonutrients, dengan multivitamin semua kan. Jadi alhamdulillah perlahan foggy brain Anjang hilang. Okey, short term memory Anjang dah dapat balik sikit tak banyak tapi sikit. Dan itu hari Anjang terperanjat Anjang dapat balik sedikit juga long term memory, di mana perkara yang Anjang lupa tu Anjang boleh ingat balik. So the next step is to take dorang katakan ambush tu untuk menguatkan
itu ada ginkgo. Dorang ni ada ginkgo. Baiknya produk-produk yang telah diberikan kepada Anjang. Kirakan dorang ada dorang punya farming sendiri, organic farming. Dorang ada dorang punya manufacturing plant dorang. Dorang akan mengambil segala gada bila betul-betul ripe tu. Betul-betul ripe Jadi betul-betul nutrients tu betul-betul ada di situ. Jadi dia mengambil dia terus pergi pada manufacturing plant dorang dan dorang terus manufacture. So korang boleh tengok sendiri muka Anjang pun dah alhamdulillah juga. So Anjang akan cuba pasal sebulan. Bekalan diberikan selama sebulan. Anjang akan cuba sebulan. Dan lepas tu nanti insya-Allah Anjang akan reportkan pada korang. Pasal it's not easy to sustain, especially the body young onset the body dementia dengan Parkinson. Pasal dia punya declining, kalau kita tak sustain, dia akan jatuh dengan lebih dahsyat lagi. Tapi kalau kita dapat sustain, kita gunakan practices of neurogenesis, di mana kita bertafakur, kita meditation, kita mendengar semua apa-apa, melihat semua di video selama Anjang lakukan selama 1 jam untuk feedback. Pasal subconscious mind kita, segala apa yang kita tengok, kita lihat, kita dengar, kan dia akan masuk kepada dalam emotion kita, jiwa kita. Dan bila kita sentiasa mendengar, korang tahu kan scientifically kalau 21 hari kita mendengar dengan terus menerus, dia akan menjadi satu habit untuk kita tu. So that habit helps me to sustain. So dengan cara juga spirituality kita berdoa, kita solat, kita menunggu waktu malam, dan kita benar-benar kita munajat kepada Allah, dan kita mohon pada Allah dapatkan sustainability kita lah. Tetapi apa yang ditunjukkan, Anjang dapat sebelah stage. So Anjang dengan Jai agree, ini bukan ubat, ini just untuk memperlahankan lagi tu sustainability Anjang, supaya Anjang tidak jatuh dengan lebih dalam lagi. So Anjang akan cuba dalam masa sebulan. Dan alhamdulillah ini selepas raya ada banyak program-program yang Anjang akan lakukan dan Anjang akan involve. Dementia Malaysia pun ada panggil Anjang untuk memberikan webinars. Habis kita akan lagi podcast lagi, dan kita pada hari Minggu ni Cerita Anjang akan keluar 4 berita harian. So kalau korang sudi untuk nak membaca, jadi korang akan faham. Di situ Anjang terangkan berkenaan tentang orang yang benar-benar dalam sakit dementia dan penerangan dia lah. Jadi kalau korang doakan Anjang seberapa lama dapat sustain. Tapi Anjang faham bila dapat sebelah stage dia makin kurang, dan kita terpaksa bekerja kuat untuk menyihatkan badan kita, memperbaiki kita punya neuroplasticity, untuk menambahkan kita, untuk growkan kita punya neurons. So Anjang faham pasal ini semua, dan Anjang sekarang untuk rumahkan untuk melakukan ini lah, dan untuk mencari 3 points untuk psychosis attack. Dan Anjang cuba reducekan 3 points itu semua. Jadi banyak perkara yang Anjang harus lupakan. Anjang tak boleh membawa sangat. Dan ini adalah semua adalah sebab daripada Allah SWT. Yang memberikan ini adalah Allah SWT.
Kalau dia mengatakan kalau nanti lepas ni mungkin lagi 2-3 bulan, Anjang akan akan benar-benar sampai stage silver stage dan pelan-pelan Anjang akan jatuh Jadi Anjang terpaksa menerima dengan reda. Anjang tak berputus asa pada rahmat Allah SWT, dan Anjang sentiasa mengharapkan kebaikan, dan doa-doa Anjang sentiasa pada orang-orang sakit, pada orang-orang yang ada masalah, orang-orang yang tidak menjalankan sunnah dengan baik. Anjang doakan supaya mereka dapat menjalankan sunnah dengan baik, dan Anjang bahagialah. It's really a fight lah, a very tough fight. Jadi Alhamdulillah. Akhir kalam, jangan lupa sentiasa berselawat kepada junjungan Nabi kita yang kita cintai, Nabi Muhammad SAW. Siap-siap masa lah selalu berselawat, dan kita sentiasa ingat kepada Allah. Hati tu jangan lepas kita ingat kepada Allah. Pasal frekuensi tu mesti nak ke atas nak sama. So kita akan ingat pada Allah sentiasa. Kita banyakkan bertafakur, kita banyakkan berzikir kepada Allah, kan? Dan lakukanlah amal-amal soleh, amal ma'ruf nahi munkar. Sentiasa kalau ada seseorang yang dalam kesusahan, bantulah. Apa yang dapat dibantu, bantu. Okey. Sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.